Hi guys, assalamualaikum. Okay, ini jam Amazfit Verge Lite. So saya punya jam ni dia hang tau, dia tak boleh tekan, dia jadi macam ni. So sebenarnya saya nak tunjukkan battery life dia, tapi disebabkan dia hang, so saya terpaksa buat sekarang lah nak tunjukkan. So macam saya tak tahu macam mana nak betulkan. So saya nak try apa ni, nak charge jam ni. Okay, so saya akan charge jam ni sekejap. Sambil tu saya nak tunjukkan dia punya bateri lah. Okay, sekejap ya. Okay, jam ni hang, saya tak tahu nak buat apa. So saya akan try charge dan saya akan on dia punya ni. So tak ada apa-apa. So macam mana nak betulkan balik ni? So saya sementara tu saya nak tunjukkan dia punya battery life lah. Okay. So saya beli jam ni, saya charge jam ni 17 Ogos dan hari ni 19 September. Saya ini kali kedua saya charge lah sebabkan dia hang. Saya tak tahu kenapa. So, saya nak tunjukkan dia punya bateri setakat yang ada selepas 34 hari. Okay, saya akan tukar kepada apps dia. Saya nak tunjukkan. Sebab ni dah hang. Okay. Okay, ini apps Amazfit Verge Lite. So, saya nak tengok dia punya ni. Oh lah, dia charging. Okay, so saya akan tunjukkan berapa dia punya bateri. Okay, so dia 19% masih ada lagi. Walaupun dah 34 hari. So macam so sekarang ni masalah saya sekarang ni dia hang. So saya akan charge je sampai dia dapat 100% balik. Okay, so nanti saya akan update lagi lah. Tapi untuk battery life dia memang 19% tinggal walaupun dah 34 hari. So saya akan tunjukkan saya punya aktiviti je eh. Aktiviti sekejap ya. Okey, so penggunaan saya guna jam ni tak banyak sangat. Saya baru 8 workouts disebabkan bulan ni macam busy sikit, tak sempat nak pergi jogging. So ini workout yang saya dah buat lah. So ini penggunaan saya. Dan kemudian battery life dia 19% selepas 34 hari dari 17 Ogos sampai 19 September. Okay, so untuk okay sekejap eh. Okay, untuk jam ni hang, saya tak pasti lagi macam mana nak handle benda ni. Nanti saya akan update macam mana nak settlekan hang ni. Okay, so ini saja saya tunjukkan untuk battery life lah setakat ni. Kalau ada apa-apa boleh komen. Terima kasih. Bye.